demi konten YouTube. Kita tak korban pokok ni. Boleh. Ini macam aku. Aku kat sini. Ingat. Betul habis. Besar. Ha? Betul habis. Habis. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Gergaji elektrik yang berharga cuma RM174 Malaysia yang dibeli dari Shopee. Jom kita saksikan video selepas ini. Jom kita tengok video buka kotak.
kakak buat. Oh, senang. Wow. Ada saja. Tak apa, tak apa. Wow. Lagi satu makan. Masak lagi. Cik-cik letakkan pokok ni. Oh, cantik sikit. Bonsai. Bonsai kan? Dekat tangan lah. Tak salah. Demi konten YouTube. Saya tak korban dengan pokok ni. Boleh. Ini makan aku. Aku kat sini. Ini ada Betul habis. besar. Ha? Betul habis. Oh, bawa laju sikit.